Assalamualaikum, salam sejahtera, apa khabar semua? Selamat datang ke channel Fistop TV. Video yang lepas korang dapat lihat di mana saya menguji pandu Myvi generasi yang kedua. So hari ni saya akan mandu Myvi generasi yang ketiga. Ini first time saya memandu Myvi yang baru ni. Sebelum ni tak pernah. Apa yang kereta ni pakai? Suspension jenis S-Series daripada F-Tune Racing Suspension. So S-Series ni kategori yang awal. Dia mula dengan S-Series, kemudian R-Series, kemudian GT-Series. Dapat ketara perbezaan di antara R-Series dan juga S-Series ni. R-Series tadi dia agak dipanggil agak sedikit ada keras sikit lah, sedikit lah, tapi dia still comfort. Korang kena datang test kereta ni, baru korang boleh tahu apa itu keras tapi comfort. Inilah dia. Dekat sini lah saya belajar satu benda, di mana saya diberitahu oleh Abang Farouk. Dia kata suspension kalau keras ni kat atas track boleh lah, tapi kalau kat atas jalan raya lalu ke? Maksudnya larat ke nak bawa kereta ke keras ni kan? Tak lalu ke, tak larat ke nak bawa kan? Tapi yang ini dia kata dia boleh bagi garanti. Haa, comfort ada, handling mantap. Macam mana nak cakap tu? Comfort tapi handling mantap. Macam mana tu? Kalau pada pemikiran kita, nak handling mantap mesti keras. Tak comfort lah, means tak comfort. Kalau keras tak comfort. Tapi yang ini comfort tapi boleh layan corner. Saya bawa kereta ni, saya rasa macam kereta ni pakai absorber standard. Macam rasa pakai absorber standard. Tapi dia selesa. Macam mana tu? Absorber standard tu yang korang rasa selesa, dan kita boleh set up absorber ni, adjustable ni, bagi lagi selesa daripada yang asal. Ah, macam mana? Tapi boleh layan corner. Ah, pening. Mesti pening meh, kan? Okay, model ni, model S-Series ni, dia beza dengan yang model R-Series. S-Series, ni S. Super S. S-Series. Yang sebelum ni, R-Series. So, S-Series ni, beza dengan R-Series, di mana R-Series ialah depan dia inverted monotube, belakang dia monotube. S-Series ni twin tube. Ah, kalau kau nak tahu apa itu twin tube, jom kita tanya Abang Farouk, apa itu twin tube? Okey, kenapa dia pakai twin tube? Okey, dia ada sebab dia dekat situ. Twin tube ni dia untuk menghasilkan dia, komponen dia adalah lebih murah sikit daripada monotube. Ah, okey, di situ dia punya disadvantage dia ialah kita punya tube ni dia kecil sedikit, tetapi oleh kerana saiz dia bukan macam monotube, kita besarkan shaft di sini. Dekat sini ialah 22mm, agak besar untuk twin tube. Jadi dia boleh counter side load yang saya ceritakan tadi tu. Dan di belakang pula dia menggunakan sama juga twin tube, iaitu configuration dia upright. Tetapi ini adalah contoh So upright twin tube. Ha, korang dah dengar kan penjelasan Abang Farouk kan? Itulah dia twin tube. Yang ini memang best kalau bawa apa orang kata family kan. Kalau korang nak bawa anak-anak kecil kat bawah, dekat belakang, memang selesa. Serius cakap, memang selesa kan? Tak kata R-Series tu tak selesa, tidak, sebab R-Series tu boleh juga buat nak comfort. Tengoklah pada korang, sebab dia ada pelbagai benda yang dia ada macam-macam setup. Beli suspension, korang boleh pilih setup mana yang korang nak. Macam-macam jenis setup ada. Seperti sedia maklum, jalan raya kat Malaysia ni macam ni lah kan. Atas jalan mesti ada lubang, atas jalan mesti ada pothole, atas jalan mesti ada jalan yang bertampal. Tapi untungnya kita berada di Malaysia ni, bila mana jalan yang macam ni pun korang still rasa selesa bila korang pakai suspension F-Tune. Ini review jujur. Okay, kalau korang tak percaya dengan apa yang saya katakan, korang boleh datang ke F-Tune sendiri. Korang boleh uji pandu kereta ini sendiri dan rasa sendiri apa yang saya katakan. Kalau betul, betul lah. Kalau tak percaya, saya pun tak boleh nak paksa. Tapi ini apa yang saya rasa. Memang terbaik setup suspension daripada F-Tune Racing ni. F-Tune Racing Suspension. Memang saya dah cuba dua siri punya apa orang kata model R-Series dan S-Series. Dua-dua saya suka kan. Tapi
dua-dua ada ada apa orang kata, ada kelebihan dan apa yang boleh dibuat dekat sini lah. So kalau kat kat sini kau tak silap saya, ada dia punya S-Series ni, dia hanya ada satu setup saja. Macam R-Series tu dia ada 3 ke 4 setup boleh buat dekat situ. So untuk jenis-jenis kereta, korang boleh tengok dalam description jenis-jenis kereta yang ada menggunakan S-Series ni. So untuk maklumat lanjut, korang boleh pergi ke page F-Tune Racing Suspension dan juga nombor telefon di bawah ni untuk korang contact admin diorang untuk korang test sendiri kereta ni. Macam on tak on. Jumpa ada lagi di video akan datang. Assalamualaikum. Bye bye.